Assalamualaikum kawan-kawan. Hari ni saya nak tunjuk cara-cara kita nak menternak moina. Sebenarnya saya beli ni untuk feed fry lah. Cuma kita ambil sikit untuk buat starter. Saya guna air peram. Air tak peram pun. Hari ni saya pakai hypo untuknya, untuk anti-chlorine. Sambil-sambil kita ternak moina ni, kita ambil pokok lah, ternak sekali, kita tanam sekali supaya dia membiak. Saya pakai ni, saya beli rotai lah. Ini first time saya cuba ni, kita tengok hasil dia jadi tadi. Dan makanan samping moina ni pun ada, tengok kawan, kita bela ikan dekat luar. Sekarang ni masih panas. Tengok air dia jadi hijau. So air ni boleh kita buat makanan ni lah, moina. Okay, kita start. Kita ambil kutu sikit. Sebenarnya saya buat dua tempat lah. Dekat satu ni tempat ada cahaya matahari, satu lagi saya buat dalam bilik. Dalam bilik saya pakai pam. Tengok hasil di sini. InsyaAllah semoga bermanfaat lah sharing ni. Konten ni bukan untuk apa pun sebenarnya, brotherhood peta kan. Kita kena share lah apa yang kita tahu. Okay, nanti tengok kalau menjadi saya update. Ni rencana yang saya pakai, tak berbau. Tak macam kalau kita pakai mauripan ke apa tu busuk. Yang ni bebas bau. Cara pakai dia untuk seminggu kita tukar lain. Maksudnya rencana ni tahan seminggu. Lepas ni yang ni saya set up air untuk moina dalam bilik lah. Saya pakai pump starter moina. Saya pakai air tadi lah, air sama dengan yang letak yang kat luar tu. Pakai hypo untuk anti chlorine. Lepas tu uncang ni untuk makanan moina. Dan saya pakai air ikan yang saya bela kat luar. Kalau musim panas sekarang ni air cepat hijau tu. Air hijau tu air berlumut kan. So kita boleh jadikan makanan moina. Kita compare nanti tengok mana yang paling produktif, dalam bilik ke ataupun dekat luar yang ada cahaya matahari. Tapi saya rasa kat luar kot. Tak apa, kita buat uji kaji. Nanti apa-apa saya share. Okay, terima kasih. Sekali tak nak ambil risiko, saya buat kat luar supaya semua dapat cahaya matahari yang cukup untuk biarkan moina. Jangan lupa like, share and subscribe untuk video yang seterusnya. Terima kasih.